Masya Allah tabarakallah nih menjelang asar ya Allah ya Rabbi. Ya Allah ya Rabbi. Haji mabrur mereka insya Allah. Angin sepoi-sepoi. Oh Haji. Haji mabrur insya Allah. Haji mabrur Haji insya Allah. Yo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah tabarakallah. Haji Maulid insyaallah ya. Menyambut Pak Wakil Presiden. Kita sambut Pak Ridwan Kamil insyaallah. Udah azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ayo saudaraku. Pak, apa kabar? Baik, baik, Pak. Matur. Makan teratur. Oh.